Kerajaan akan meminda peruntukan bagi membolehkan guru grade DG48 ke atas yang tidak terbabit dalam pentadbiran dibenarkan aktif dalam kesatuan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ia susulan rayuan daripada Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Malaysia NUTP yang meminta supaya guru grade 48 ke atas dibenarkan berpersatuan kembali. Beliau berkata demikian ketika majlis penyampaian pampasan bekas pekerja Perwaja Steel Senin Berhad di Dewan Pejabat UMNO bahagian Kemaman di Cukai pada Ahad. Pada majlis itu, seramai 709 bekas pekerja Perwaja Steel Senin Berhad yang ditamatkan perkhidmatan pada November 2014 menerima pampasan antara RM3,000 hingga RM21,000 dengan nilai pampasan keseluruhan sebanyak RM8.645 juta. Ya Rompi! Zakat dah bayar? Banyak institusi zakat ni. Pilih je. Boleh dapat RM5 hidup raya. Lebih berbelanja dengan GoFizz, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Besta.